Selamat datang semua. Cuba kita bayangkan dunia di satu persimpangan. Pada abad ke-19, ada dua empire besar yang berdepan dengan satu pilihan yang betul-betul hidup atau mati. Sama ada mereka terus kekal ataupun lenyap terus dari peta dunia. Jadi, dalam kupasan kali ini, kita akan lihat macam mana pilihan yang mereka buat tu telah membentuk nasib mereka untuk selamanya. Cuba fikir sekejap. Kalau negara kita lah kan diancam oleh kuasa luar apa yang kita akan buat adakah kita akan berpegang teguh pada tradisi dan kepercayaan kita ataupun adakah kita akan tiru kekuatan musuh tu untuk lawan balik ha inilah dilema besar yang dihadapi oleh dua empayar yang akan kita bincangkan ni Okey, untuk faham pilihan diorang, kita kena undur sikit ke abad ke-19. Zaman ni ialah zaman imperialisme barat tengah memuncak. Kuasa-kuasa Eropah sedang meluaskan pengaruh mereka ke seluruh pelusuk dunia dan ini memaksa negara-negara lain untuk buat pilihan, berubah atau dijajah. Baiklah, mari kita mula mendalami macam mana kedua-dua empayar ni berhadapan dengan ancaman besar ni. Menariknya, mereka memilih dua jalan yang sangat-sangat berbeza untuk terus hidup. Di satu pihak, kita ada Empire Uthmaniyah. Diorang memilih untuk mempertahankan sistem pemerintahan dan agama Islam sebagai perisai utama. Manakala di pihak yang lain pula, kita ada Jepun yang memilih jalan pemodenan secara habis-habisan untuk menyaingi kuasa barat. Dua empire, dua fasa yang sangat berbeza. Jom kita mulakan dengan Empayar Uthmaniyah dulu. Tindak balas mereka ini berakar umbi daripada ideologi dan kepercayaan. Ia satu seruan untuk bersatu yang jauh melangkaui sempadan geografi. Konsep utama di sebalik strategi Uthmaniyah ni dipanggil pan-Islamisme. Dan ini bukan setakat idea keagamaan tau, tapi ia satu gerakan politik dan pertahanan. Matlamatnya, untuk satukan seluruh dunia Islam di bawah satu bendera bagi menentang penjajahan. Gerakan ni tak muncul tiba-tiba. Ia bermula pada tahun 1883 dengan sekumpulan cendekiawan yang diketuai oleh Sayyid Jamal al Din al Afghani. Dan cara mereka sebarkan idea ni guna akbar. Dari situ, mesej penyatuan ni tersebar ke seluruh pelusuk dunia. Kemuncaknya berlaku pada tahun 1914 apabila seruan ini akhirnya jadi satu arahan rasmi. Jadi apa sebenarnya matlamat kumpulan al Afghani ni? Ada tiga benda utama. Pertama, kukuhkan balik rasa persaudaraan sesama orang Islam. Kedua, untuk suntik semangat kemajuan. Dan yang paling penting sekali, yang ketiga, untuk bina satu benteng pertahanan yang padu bagi menghalang penjajahan barat. Dan apa yang buatkan gerakan ni betul-betul berkuasa ialah sokongan daripada orang paling atas, Khalifah Abdul Hamid II sebagai pemimpin spiritual seluruh umat Islam Sunni telah menjadikan idea ni sebagai dasar rasmi empire. Jadi bayangkan, bila fatwa tu keluar pada tahun 1914, ia bukan lagi sekadar seruan politik. Ia dah jadi macam satu panggilan suci yang bergema di seluruh dunia Islam dan ia membuktikan betapa kuatnya perpaduan bila berasaskan iman. Okey, sekarang mari kita beralih ke Jepun pula. Kalau strategi Uthmaniyah tadi berasaskan ideologi, pendekatan Jepun ni pula sangat pragmatik. Semuanya dipacu oleh negara sebab mereka tak nak terima nasib yang sama macam jiran-jiran mereka yang lain. Perubahan kat Jepun ni berlaku dengan sangat-sangat pantas. Semuanya bermula pada tahun 1868 di bawah pimpinan Maharaja Meiji. Seluruh negara, maksud saya seluruh negara melalui satu transformasi besar-besaran. Dalam masa beberapa dekad je, Jepun berubah daripada sebuah negara feudal yang terpencil kepada sebuah kuasa industri dan ketenteraan yang disegani. Jadi, macam mana Jepun boleh buat semua ni dengan begitu cepat? Rahsianya ialah kepimpinan kerajaan yang sangat fokus dan total. Mereka tiru dan adaptasi model barat dalam semua benda daripada pentadbiran, ketenteraan sampailah ke industri. Matlamat diorang jelas, jadi sekuat barat supaya dihormati dan tak dijajah. Dan semua ni didorong oleh semangat Bushido, iaitu kod etika pahlawan samurai yang tekankan disiplin dan taat setia yang tak berbelah bagi kepada negara. Tapi di sinilah ceritanya ada plot twist. Kejayaan Jepun memodenkan diri itu rupa-rupanya membawa kepada tekanan ekonomi dan semangat nasionalisme yang melampau dalam kalangan tentera mereka. Hasilnya, Jepun yang pada mulanya cuma nak elak daripada dijajah, akhirnya menjadi penjajah itu sendiri di Asia. Ironik kan? Baiklah, kita dah tengok kedua-dua kisah ni. Sekarang apa kata kita letakkan kedua-duanya bersebelahan supaya kita boleh nampak dengan lebih jelas perbezaan dan mungkin juga persamaan antara dua jalan yang sangat berlainan ni. Memang nampak ketara sangat bezanya kan? Empayar Usmaniyah melihat ke dalam diri, bergantung pada kekuatan iman dan perpaduan dalaman untuk bertahan. Jepun pula melihat keluar, meniru kekuatan musuh mereka untuk jadi macam musuh mereka. Satu jalan membawa kepada semangat anti penjajahan yang kekal lama. Manakala, jalan yang satu lagi mengubah mangsa menjadi pemangsa, menjadikan Jepun kuasa imperialis baru di rantau ini. Jadi, apa yang boleh kita belajar daripada perbandingan yang sangat menarik ini? Apakah pengajaran daripadanya yang masih relevan sampai ke hari ini? Pengajaran utamanya ialah tentang sifat nasionalisme itu sendiri. Ia ni macam pedang dua mata. Bagi Empayar Uthmaniyah, ia adalah seruan untuk bersatu menentang penjajah. Tapi bagi Jepun, ia bertukar menjadi alasan untuk menjajah bangsa lain. Dan ini membawa kita kepada mesej teras daripada sumber kita, ancaman terhadap kedaulatan sesebuah negara ini adalah sesuatu yang sentiasa ada, tak kira dalam apa jua bentuk. Iktibar daripada sejarah Usmania dan Jepun ini mengajar kita untuk sentiasa berhati-hati dan waspada. Okey, sebagai penutup, saya nak tinggalkan anda semua dengan satu soalan untuk difikirkan. Adakah ancaman pada hari ini masih sama macam dulu dalam bentuk ketenteraan ataupun adakah ancaman tu dah berevolusi menjadi sesuatu yang lebih halus macam pengaruh ekonomi, teknologi atau mungkin juga budaya? Cuba kita fikir-fikirkan.